banting semua ini. Lihat, lihat. Apa telefon ni? Eh, belum. Ketawa ni tau. Belum. Oh my god. Kita nampak masih struggling. Belum.
Thank you.
Kau mau balik? Balik lah. Kenapa? Nah, kabel dia kat sini dia. Apa? Ambil saja. Boleh sambung. Kau apa kan? Dia apa? Dia apa? Apa dah? Dah. Kita itu dah hati. Thank you.
Thank you.
exercise. Yeah.